Bus, bila pusing balik kat sini. Okey. Lepas-lepas turn tu bus lah. Okey. Satu, dua, tiga. Oh, kereta anak gila dah. Speed lah, kau rasa. Banyak ke asyik, dia build lah. Speed dia. Kena jauh sih. Oh, dia nak keluar. Okay, boost. Aku dah boost lah. Okay, dah bang. Aku baru boost. Okay dah, jom. Jom nak pergi try email lah. Yalah, sebab tu lah aku cakap, okay dah, jom. Mana?